Tenemin dalam suara bunyang tanah ini jisun aja mengikut dengan tuin. Bawa bunyangan kau jangan iya cie. Do anin anina asing diri nanti wal wal lagi cie. Jaba wal tay kun bunyangan adong. Anu wal lengan air ba jaba agit ba kun bunyangan adong. Aman aman wan gorjang nam. Oke nak omir dah. Oke dah omir dah. Oke nak. Ini aman bawa nak gorjang kena suit nene suit gar-garin. Amal apa dah? Kubling kubling. Bir nama. Kubling mana? Jadi, batang tempo. Pun kau tu nam kita tanya sih dah tetasan. Amat tiga ya suit tem. Kalau pun yang si bulan awal lagi tadi do anin anu gandin itu tak main tinjau gamle anin batang ti. Baru ke anopling lain do ke bobo yang anu ke sesta te. Opling teh do boga ring opling tilan pada jaba agi ba video. Anu kau tanya sih dah tay boga doang nama suyam dah lingjeren mengnam jadang opi wadang lagi lama jadang. Surkar sering bangsa saja yang te. Saja yang te. Hai. Jalan ngerti tilire. Masalah rumah tindak boleh. Masalah orang pun dua jenis ni. Eko ni pun, bija sih. Masalah dekut itu nama orang jirte. Ada bulu jirte. Masalah sun nam dajing mandi tak jirte. Eh antar jirji. Eh aman sabtu dekut ni orang kira dekut. Bunyang nam ji. Antar apa jirji? Masalah okay dan berharan dekat ni. Kemangan fruit binti. Mandi akan tamu. Telefon. Yang sering yang buat kerja. Yang buat nak. Beraman. Jual buat ni bindo nori la nori. Jual buat nak nak. Alite itu apa bangsa ni tidak jumpa gaya ni. Orang pun asal pergi pergi mana apa ini orang pun tu kita adi mana? Asal ni pun kerja dengan kota. Siapa pergi kerja pergi mana? Nepo nepo. Oh, lete itu lete. Sadar orang kilam siapa? Oh, dia nak sedih. Nampi ram dah kutinur dek kota ni ada bulu jepur dek. Asal ni kota mampi jepur. Asal ni mana tengok orang tak ikut kah? Kira asal road ni? Talas. Tak mesin mai kuna menan kan lagi kuta apa temu? Kau saja yang jago tu. Eh putur, putur atau? Putur orang mana mending tu? Kerana dia kagak naro. Oh, putih itu nak kulit tering? Putur dia menan, kulit. Musa pak kulit? Ada suruh nasuk nak pergi nanti. Ada nama, ada nama itu. Bangsa nama, nama itu. Eh, ati. Apa bangsa nama? Gen desa Malaysia, mereka berkulit. Gen desa Malaysia, mereka film je. Kenapa tu cuma kah tempat saya kah tu? Ada. Eh, ada. Eh, mana yang po? Medicaling po, amin dah kuti nama. Tidak, kok tidak apa masih lama zaman tu? Ia masih lama zaman tu. Ia aman nasulam bin, nasering bagaimana dilam sih, nasering apa masih lama sih, nasering taman raja suunna aman takuti. Epo, kagak naik tu bangsa lep itu ni, nasering kalau buat tuan cati betong tu je pering gak menaik tu, nolak betong. Epo, aduh lolong tu je. Nak dah main tu ber. Eh kalau macam? Kalau tengah malam, rumah ini turun minum. Kena. Asal yang rumku petik temji. Ini kena aku dengar gay kan. Masih turun pasang. Betul apa rumku dia ni terdiam petik temji. Jangan lupa. Esok tak belum nak galak, gamun je galak ya men. Si terdiam si terdiam apa? Injak. Nih si terdiam si terdiam apa? Lebu. Injapo. Hebat yang menden, yak kurikan sih bu. Hebat. Hebat. Tadi arwah petik cumi. Kita menjadi sama.
bangsa aman. Goding bangsa deh. Di tempo dedele. Aman tadin. Aman dajing aman nyim deh ampe. Bakuri. Bakuri deh tole. Bakuri minum deh tole. Ya apa? Bakuri kerja. Mengyangli noriak yang dah ujap. Di sekolah dapat pelatihan. Sudah dah kuliah dah nyalir. Tele yang enji wa enji agak sekenyal deh ujap. Kaki ya indah kupu rasa. Kuban agak sekak. Kak. Ibu ada kupu. Oh baru dah. Kau tuin manggil dandek. Dandek. Di antara itu. Aji nampak juga. Tele. Awan itu kupu yang. Tele aninji. Anak nak matam jodoh. Bunjang linggam ni. Eh, situ rintik teman tertentu ni, tak ada nyat linden, pantik terjamangan ji. Eh, dunggal linggam juga. Yang apa, dunggal langka po, tapi yang pamutin. Eh, kandapan sering kulit tu santai po. Pak Juli. Yang telepon banyak tu lah, ya po. Telepon biar lah. Telepon kau cedai? Uria, Uria, seorang sahaja. Oh, ini lagi tu undang nak si tante. Kalau tenang undang bunjang jing. Chote. Len kani. Tera. Banggolen, bunjang len, adong wale agit lai do. Dijing kita tu opening nanti, dijing kita tu opening nanti, dani batong le. Do daily jarang len awal lai do. Sweet dijing nanti, ata agam lai dijing kita ti. Agam kenapa? तुम्हारे बुक पे क्या करते हैं मौलिक तक क्या काम करते हैं गलत तक सोच क्या ही बात है क्या करते हैं बोलो बोलो मन्ना डॉक्टरानी क्या बात है आप मैं आप मैं बोल बेटा जितर देखो तासन नाइन सोई तुम बोलो तुम रिक्त जाती डॉक्टरानी आदम तुम बोलो तुम ही लोग तुम बोलो तुम ही स्कूल है आप तो स्कूल मालिक तक सोई कौन सा स्कूल है सरकारी स्कूल में अभी नहीं जाते रागाना आपके भाई बहन हैं कितने भाई बहन हैं छह छह और घर कहाँ आपका इसमें इसमें